you kena masuk balik lah Syutra ni. Okay, so forces on a moving charged particle in a uniform magnetic field. So sekarang awak kena tengok dia akan ada moving charge. Okay, dia akan ada moving charge particle. Okay, so the first learning outcome awak kena tahu explain dan guna magnetic force ini. So dia ada formula. Okay, dia akan ada formula dan dia juga awak kena tahu macam mana nak explain dia. Okay, cerita dia macam ni. Awak akan ada charge Q. Tak kisahlah charge awak elektron ke, proton ke, apa ke, charge itu akan bergerak. So kita tahu bila apa-apa yang bergerak, dia confirm dia akan bergerak dengan speed V. Tetapi charge ini dia akan bergerak pada satu angle. Okay, dengan direction of uniform magnetic field of magnetic beam. Okay, lepas itu mereka akan experience magnetic force of magnitude. So senang cerita, bahasa pasal-pasal malam adalah awak masukkan charge dalam magnetic field, awak boleh dapat magnetic force. Dan charge yang bergerak dalam magnetic field itu dia akan bergerak dengan speed V dan dia akan ada angle dia. Tengoklah angle dia 30 degree ke, berapa degree? Usually 90 degree lah. So angle ini adalah angle between the velocity dan juga magnetic field. So untuk ini kita tahu force adalah equals to QVB sin theta. Di mana F awak adalah magnetic force. And then Q awak adalah charge. V awak adalah velocity of the charge. Okay? Charge tu yang bergerak kan, jadi velocity of charge. And then B kita adalah magnetic field. Yang ini yang paling penting. Angle. Angle, theta dia adalah angle between velocity and magnetic field. Okay, I repeat So awak akan ada magnetic force bila awak ada magnetic field. Sekarang kita tambahan dia, kita akan masukkan charge lah dalam magnetic field itu. Charge itu akan bergerak pada angle dia dan juga halaju dia yang tersendiri. So remember, unit untuk force will always be Newton. Tak kira lah, as long as ada perkataan force tu unit dia adalah Newton. And then velocity adalah meter per second, charge adalah coulomb, magnetic field adalah Tesla, angle adalah degree lah. Okay, so this is the concept untuk magnetic force. Actually this topic will be nice to ajar dalam kelas tau, because dia banyak guna tangan. So I'm not really sure korang punya tangan macam mana. Maybe kena suruh record kot hantar kat Miss. Okay, I'll be moving in 30 seconds. Miss akan proceed. Okay everyone, Miss akan proceed ya. Dah ke? Dah. Terima kasih. Janganlah online class forever. Penat Miss. Okay, so the next one adalah kita nak determine direction of force. Tadi tu kita dah buat direction of magnetic field kan? Sekarang adalah untuk direction of force. Okay. Now, this is very important. So, I would like everyone to highlight. So, your fingers now, fingers awak akan letak dia point along particle velocity. Okay, awak akan letak dia along particle velocity. Okay, lepas itu kita jari jemari awak ni awak akan jadikan dia mengikut arah velocity. Lepas itu awak akan curl dia towards your magnetic field. So lepas tu kita akan curl dia towards magnetic field. Manakala your thumb dia akan jadi direction of force. Dia akan jadi direction of force. Okay.
Contohnya, okay, contoh Miss nak semua orang try buat So ini adalah positive charge. Okay, direction of velocity awak macam ni. Okay lah, contoh yang macam ni. Okay, and then dekat sini adalah magnetic field awak. Okay, so this is your magnetic field and this is your velocity. Sekarang, first step, Miss nak korang letak tangan korang, jari jemari korang ikut direction of velocity. Ikut. Ikut. Okay, dah? Semua orang dah letak? Ikut? Dah ke? Dah. Okay. Lepas tu, curl. Curl dia. Korang letak dekat screen korang tu. Lepas tu curl dia terhadap B. Curl. Masukkan, tutup sikit jari jemari korang. Curl dia. Okay, ni tadi dia panjang sikit jari korang. Sekarang bila korang curl, korang akan dapat macam dekat sini lah kan. So, force dia ke mana? Force dia pointing ke mana? Ke atas. Atas, pandai. Force dia pointing ke atas. Okay, contohnya ini untuk positive charge. Bila Miss ada negative charge lah. Contohnya ini awak punya velocity. Dan ini adalah awak punya magnetic field. Okay, velocity dengan magnetic field. Okay, sepatutnya force dia ke atas. Tetapi disebabkan dia negative charge, dia akan jadi opposite direction with thumb. Jadi sekarang force dia ke mana? Sepatutnya dia ke atas tapi sebab dia negative charge, force dia akan ke mana? Bawah. Ke bawah. Okay, dia akan ke bawah. So ini adalah cara kita determine direction of force. Ulang balik So awak akan jari jemari awak ni akan ikut je arah velocity tu. Lepas tu daripada arah velocity tu dia akan curl towards you punya magnetic field. Alright. Tak apa, nak bagi faham lagi Miss akan tunjuk video. You don't have to worry. Kita orang dah record video untuk korang. Okay. Sekarang adalah kita nak tengok example 1. So Miss akan tunjuk untuk example 1A. Right, I'll show you for example 1A. Okay, everyone, Miss nak korang buat. Tetapi Miss nak tangan korang di atas kertas, atas kita punya handout, ya. Okay. Semua boleh nampak ke video tu? Okay, so semua orang tengok handout masing-masing. Okay, try buat dulu sebelum Miss tunjuk video ya. So, jari jemari korang akan ke arah kanan. Okay, letak ke arah kanan. Okay, letak ke arah kanan. Sekejap Miss buka video kalau lah. Okay, letak dia ke arah kanan. Okay, try. Kalau siapa yang dah figure out tu very good. So everyone try. So your fingers will be towards the right. Okay, towards the right. Okay, korang try buat. Okay, try ikut video ni je buat. Okay, so this one we want to find the direction of the magnetic force. So velocity ke sana, so kita letak tangan kita mengikut direction of velocity, and then we curl our fingers towards the direction of magnetic field, which is downwards. Okay, so from velocity to curl our direction to magnetic field, so our thumb will be the direction of the force. Therefore, the force is into the page. So kita akan lukiskan the force into the page begini. So this is the force into the page. The slanted arrow shows that it's into the page. Okay. So maksudnya kan, okay, kalau korang perasan, okay, macam Miss cakap tadi, mula okay, Miss kata ikut arah korang punya velocity. So dia akan ke kanan. Tetapi kalau macam ni, kalau awak letak jari jemari awak macam ni, awak susah nak curl towards B, betul tak? Macam mana nak curl? Kalau nak curl pun nak curl macam mana? Jadi awak ikut je, jari jemari kita ni fleksibel. So kita boleh letak dia macam ni, macam ini. So macam ni, so dia fleksibel tau. Jadi what you need to do, awak letak je jari jemari awak macam ni. Okay? Okay, so senang nak curve. So remember your thumb akan jadi you punya direction of force. So fingers macam ni and then B awak ke bawah. So macam Miss cakap kita akan curve dia towards B. So Miss curve dia towards B. Nampak tak? So velocity macam ni and Miss curve dia towards B. Jadi sebenarnya direction of force Miss is inside. So
velocity curves towards B. So direction of force is into the page. So bila dia into the page, kita tak boleh nak lukis dia straight. Jadi kita kena lukis arrow dia slanted, iaitu sengit. Okay, boleh? Boleh, Mi. Boleh, Miss. Okay, Miss nak tanya, okay, kejap. Okay, so semua orang try buat. Guna tangan masing-masing untuk buat dia. Ikut je video tu. Tak boleh share lah pula, ya Allah. What happened? Not responding. Okay guys, just wait for a moment. My laptop tak responding pula. Okay guys, boleh dengar Miss tak? Miss pakai lagi satu punya laptop kejap. Okay, so itu untuk yang pertama. Okay, cuba buat sendiri untuk yang C. Okay, buat yang C dulu. Yang C senang. Okay, try buat yang C dulu. Okay, so yang ini dia akan into the page. So bila into the page, kita akan buat arrow dia sengit. So korang tulislah sengit, maksud dia masuk masuk into the page. Maksudnya dia into the page. Okay, now let's look at B. Okay, ingat tahu macam Miss cakap. Cuba tengok, velocity ni, arrow ni sengit ke tak? Okay, sengit ke tak arrow dia? Sengit. Sengit. Jadi sengit maksudnya velocity ni into the page. Okay, sekarang awak nak letak jari awak macam mana? Anyone? Macam mana korang nak letak jari korang? Ke bawah. Ke bawah. Okay, lepas tu ke atas. Macam mana tu? Dari bawah ke atas. Okay, so macam ada idea. Very good. Okay, Miss akan tunjuk ya macam mana. Very good. Awak akan letak dia macam ni. Okay, Miss buka kamera ya. So, kan Miss cakap velocity sekarang dia into the page sebab dia slanted kan. So dia masuk. Okay, dia masuk macam ni. Okay, semua orang boleh buat. So awak buat je masuk macam ni. Tak perlu pun sengit. Tak perlu sengit. Sebab sengit itu maksud dia, arrow sengit ini maksudnya dia adalah into the page. So awak buat je. Dia masuk macam ni. Okay, buat masuk. Sekarang Miss punya fingers akan curl upwards ke curl downwards? Kids? Upward. Upwards sebab okay, velocity masuk. Okay, velocity Miss masuk tau. Lepas tu fingers Miss akan curl upwards. So bila Miss buka mic. sorry. Miss cakap Miss ada habit baru. Suka live meeting. Okay, I'm so sorry. So sekarang velocity Miss masuk. So bila dia masuk, dia ingat. Okay, kita akan letak fingers kita ikut direction of the velocity. Lepas tu dia akan curl upwards. So dia curl upwards. Nampak tak dia curl upwards? Then Miss punya force actually to the right. Tetapi disebabkan negative charge, force Miss akan ke mana? Left. To the left. Okay, jadi awak punya direction adalah to the left. Okay, kita tutup kamera rimas. Alright, jadi you punya direction of the force will be to the left. Supposedly it was to the right.
Tetapi disebabkan dia negative charge, dia akan jadi to the left. Okay, so those yang confused, Miss akan tunjuk video supaya senang korang nampak. Okay, this one memang perlu banyak practice. That's why we recorded this video for you guys untuk senang. Okay, Miss akan tunjuk kat korang. You guys wait a moment. Miss banyak sangat lah window, Miss. Should I share your entire screen will be better, right? Okay. The Okay, tengok sana. velocity slanted macam ni. So when it's slanted, maksudnya the velocity masuk. So we have to start dengan tangan kita masuk. Okay, tangan kita masuk and then the magnetic field is upwards. So magnetic field upwards, kita curl our fingers upwards. Okay, so from masuk, velocity masuk, magnetic field curl upwards. So our force supposed to be to the right. Tapi disebabkan dia adalah negative charge, so dia akan opposite lah. So force kita akan to the left. So this is the direction of the force. Alright, that's all. Okay, boleh faham ke yang itu? Chicks, okay ke? Okay, Miss. Okay, okay, Miss nak tanya jujur. Setakat ini, A dan B, siapa tak faham tekan nombor 2 di chat box? Siapa faham tekan nombor 1? Okay, siapa faham tekan nombor 1, siapa tak faham tekan nombor 2? Ada soalan tanya terus, Miss. Jangan ni. Sebab awak memang perlu belajar tangan ni macam mana. So I really need everyone cooperation and tulis dekat chat box. If you guys tak faham, I need to teach you again and again and again. I don't mind. Miss, Yes, Amsha. untuk soalan example 1B tu kan kita kan letak tangan kita kat V. So kita akan pusingkan ke B. Yes. Tapi Kak Amsha, okay, awak letak V awak start sengit ke macam mana? Saya letak yang finger tu memang tu tata V. Okay. Untuk yang ini, maksud sengit tu, okay, Miss akan buka kamera. Amsha boleh nampak Miss ke? No. Okay, sorry Miss nak end call lagi, minta maaf. Okay, Amsha nampak Miss tak? Nampak. Okay, awak letak macam ni ke tangan awak? Awak tak macam mana tangan awak? So sepatutnya tangan awak dia kena macam ni. Ya Allah. Macam ni, dia kena masuk macam ni je. Sebab awak tak letak sengit macam ni. Awak tak sengit macam ni ke? Tak. Okay, apa maksud sengit Miss kata? Apa maksud arrow sengit? Maksud arrow sengit maksudnya dia adalah masuk. Jadi bila masuk awak letak je V awak masuk. Letak je macam ni. Masuk. Okay, letak masuk. Lepas tu dia akan ke atas. Amsha faham ke Amsha? So maksudnya finger tu tak payah letak kat V lah. Tak payah, tak perlu. Masuk V punya arrow tu dia sengit untuk menunjukkan V itu masuk. Jadi tak perlu pun letak kat V. Bila awak letak kat V, awak akan pening. So awak letak je kat sini. Oh, rupanya V tu masuk. Okay, V masuk. Lepas tu dia akan ke atas. Lepas tu magnetic force patutnya ke kanan. Tapi disebabkan negative charge, dia akan ke kiri. Boleh faham ke Amsha? Boleh kot. Boleh kot, betul? Nanti tengok video balik, boleh ke? Boleh. Alright, so Miss akan teruskan dengan yang C. Okay, yang lain okey ke? Miss risau lah, ya Allah. Okay, nampak macam okey. C. Okay, Miss nak semua orang buat dengan Miss. Okay, Miss nak semua orang buat. Okay, Miss sanggup buka kamera, kau tunggu kejap So, try to figure out. Siapa dapat jawapan yang tepat, do let me know Okay, so now sekarang kita akan buat untuk C. So sekarang kita akan buat C. Okay, semua orang, direction of velocity dia ke mana? Okay, semua orang betul kat Miss, buka mic. Direction of velocity ke mana? Bawah, okay, ke bawah. Letak tangan macam ni semua orang. Okay, letak atas paper korang. Guna handout. Ni kan handout korang. Guna, letak. Okay, so dia adalah ke bawah. Okay, dia ke bawah. Okay, sekarang magnetic field dia X. Magnetic field X masuk ke keluar? Masuk. Jadi dia masuk. So dia sepatutnya adalah ke kanan. Okay, tengok Okay, velocity ke bawah
And then magnetic field masuk. So tengok velocity ke bawah, magnetic field masuk. Okay, kejap tak tahu everything jatuh. Okay, so magnetic field ke bawah. Velocity ke bawah. Dan magnetic field masuk. So bila masuk, magnetic force patutnya ke kanan. Tapi disebabkan negative charge, dia akan ke mana? Kiri. Kiri. Pandai. Okay, look again. Velocity ke bawah, magnetic field masuk. And then awak punya thumb akan pointed. Thumb kita adalah magnetic force. Magnetic force kita akan pointed towards the right. But because this is negative charge, therefore dia akan ke kiri. Alright. Okay, baiklah. So jadi dia punya jawapan adalah force dia ke kiri. Okay, boleh? Miss ke macam tidak? mana tahu magnetic field dia masuk? Sebab Sayang, tu X apa sayang? X masuk. ni apa? Magnetic field masuk. Oh. Sebab itu Miss tahu magnetic Okay. field dia masuk. Okay. Thank you, Okay. Miss. Okay. Okay, now next. Okay, cuba try D dengan E pula. Okay, untuk D dengan E, Miss nak tanya. Okay, siapa dapat jawab soalan Miss ni memang mantap. Awak tahu tak direction of magnetic field dia? Tahu ke tidak? Tahu. Tahu, okay. Ke mana Hakim? Magnetic field dia macam mana? Masuk ke keluar? Anyone else? Masuk. Masuk. Okay, very good. Okay, Miss nak tanya, macam mana kita nak cari direction of magnetic field? Bukan magnetic force Okay? Bukan magnetic force. Tapi macam mana kita nak cari direction of magnetic field? Miss baru ajar tadi. Guna right hand beat dulu. Okay, right hand grip dulu. Very good. Thumb kita tunjuk direction apa? Thumb kita tunjuk direction apa? Current. Current. Okay, Current. very good. Thumb current. And then fingers? Magnetic field. Very good. So thumb akan tunjuk direction of current dan fingers akan tunjuk direction of magnetic fields. So semua orang letak. Okay, letak guna right hand grip rule. Okay, pastikan tangan korang tangan kanan current ke kiri. Current kita adalah ke kiri. Lepas itu dekat belah yang ada charge ini magnetic field masuk ke keluar? Dekat sini ni magnetic field masuk ke keluar? Masuk. Very good. So dia adalah masuk. Okay, masuk. Okay, very good. So now dah cari direction of magnetic field. Sekarang kita nak cari direction of magnetic force. Okay, cuba try cari sendiri sebelum Miss tunjuk. Siapa dapat jawapan boleh share dengan Miss kat mana dia. Ke kiri ke Miss? Betul. Yang lain? Ke kiri. Very good. Ya Allah, mantaplah korang. Okay. Sekejap, Miss buka kamera. Okay, Miss buka kamera ni korang nampak ke tak sebenarnya Miss? Okay, so first thing first. Kena Kita pin baru nampak. bila pin baru nampak. Okay, tengok Miss Okay, Miss. Alright, so now direction of current kita adalah ke kiri. So look, our direction of current is towards the left. So when it's towards the left, kita kena cari direction of magnetic field. So dekat sini magnetic field akan masuk. So Miss akan lukislah dia masuk. So X maksudnya dia adalah masuk. Okay, X maksudnya dia adalah masuk. Okay, now kita dah cari direction of magnetic field. Sekarang kita nak cari direction of magnetic force. Itu adalah kita punya learning outcome. Okay, semua orang ikut Miss. Velocity punya arah ke mana? Jari Miss akan ke mana? Kids, jari Miss akan ke mana? Bawah. Ke bawah. Okay, jari Miss ke bawah. Semua orang buat ya. Jari ke bawah. Buat atas paper korang. Jari ke bawah, magnetic field akan masuk. So magnetic field masuk.
Dan force Miss sepatutnya ke mana? Okay, Kanan. Miss Ul. Okay, very good Hakim. Betul. So velocity Miss ke bawah and then magnetic field Miss akan masuk. So force Miss sepatutnya ke kanan. Tapi disebabkan negative charge jadi dia akan ke kiri. Boleh? Kids boleh ke? Boleh. Okay, boleh. Baiklah. Miss tutup kamera ke tadi? Tak apalah. So, you punya force adalah ke kiri. Okay? So, now cuba kita tengok E pula. E. Sama juga. Awak tahu tak direction of magnetic field awak? Tahu. Tahu. Tak tahu. Tapi boleh cari, betul tak? Okay, minat girls pula try. Direction of magnetic field dia dekat belah sini, keluar ke masuk? Masuk. Very good. So, dia akan masuk. Okay. So, dia akan masuk. Okay, macam mana nak buat? Okay, this is your right hand grip rule. And then dekat belah sini, dia akan masuk. Masuk kalau dia adalah X. Okay, now. Remember, ini adalah positive charge. Ini adalah positive charge. Okay, semua orang letak jari jemari awak ke kanan. Okay, dah letak? Okay, so Dah. curl towards in. Maksudnya, so awak punya magnetic field masuk kan? So masukkan dia. Jadi awak punya force ke mana? Atas. Ke? Ke atas. Pandai. Senang tak? So ini adalah force awak. Okay, perlukan Miss buka kamera? Okay, Miss akan tunjuk video Miss akan tunjuk video lagi. Korang jangan risau. I'm going to do both for all of you. Okay, ambil masa untuk digest. Miss tak sempat pun nak panggil seorang-seorang tanya okey ke tak. Miss, is it okay if I draw the force on the charge instead of the thingy? What thing? Oh, no. Yes, correct. Poly. I'm wrong. Okay, this is not thingy. This is wire conductor. Yes, the force was supposed to be on the charge. Okay, I'm sorry guys. The force kena on the charge. Okay, semua Miss lukis on the charge except for the last one. Okay, Miss akan kecilkan sikit untuk semua orang boleh tengok. Okay, so I'm gonna open my camera to do the last one together with all of you. So ini kita tahu current dia ke atas. Lepas tu maksudnya sekarang magnetic field dia akan masuk. So we have to find for the direction of magnetic field. Sebab itu Miss dah lukis X. Okay. So selepas itu kita nak cari direction of magnetic force dia. So tengok velocity dia ke kanan. Okay, tengok ni velocity ni. Tengok jari-jari Miss ke kanan. Okay. Lepas itu kita tahu magnetic field dia masuk. So curl. This is your velocity curl towards the magnetic field. So Miss dah curl. Nampak tak curl? Jadi Miss punya force adalah ke atas. Okay. Disebabkan dia positive charge, Miss tak perlu nak terbalikkan dia. So force dia adalah ke atas. Okay, boleh? Jatuh pilah semua. Boleh, Miss. Boleh ya? Okay, that's great. Okay Fahmi, I'm so happy that your internet is better today. And you can join our session. Okay lah. Okay, so to those yang okay, you may try with example 2. So kepada yang tak okay, Miss akan tunjuk video. 5 of this punya video, okay? Okay, siapa yang okay, tengok example 2 ya. Try example 2. Dan Miss akan tunjuk video.
Okay, I'm on live meeting. Okay everyone, so I'm going to share screen dengan korang untuk video A, B, C, D. Tadi Miss dah tunjuk dah kan? Tak apa, Miss tunjuk lagi sekali. Okay, now kita akan tengok untuk A. So kepada yang tadi keluar masuk, so this is your chance to tengok balik. We want to find the direction of the magnetic force. So velocity ke sana, so kita letak tangan kita mengikut direction of velocity, and then we curl our fingers towards the direction of magnetic field, which is downwards. Okay, so from velocity to curl our direction to magnetic field, so our thumb will be the direction of the force. Therefore, the force is into the page. So kita akan lukiskan the force into the page begini. So this is the force into the page. The slanted arrow shows that it's into the page. Okay, itu untuk A. Sekarang kita akan tengok untuk B pula. Slanted macam ni. Okay, so for this one, we have the velocity slanted macam ni. So when it's slanted, maksudnya the velocity masuk. So we have to start dengan tangan kita masuk. Okay, tangan kita masuk, and then the magnetic field is upwards. So magnetic field upwards, kita curl our fingers upwards. Okay, so from masuk, velocity masuk, magnetic field curl upwards. So our force supposed to be to the right. Tapi disebabkan dia adalah negative charge, so dia akan opposite lah. So force kita akan to the left. So this is the direction of the force. Okay, itu untuk B, and then kita akan tengok untuk C pula. Okay, so we have velocity downward. So kita letak tangan kita ikut direction of velocity. And then magnetic field kita adalah X. So X maksudnya dia masuk. So velocity ke bawah, magnetic field masuk. So kita akan dapat force kita ke kanan. Tapi because it's a negative charge, so force kita akan opposite direction lah. So ke kanan akan menjadi ke kiri. So force kita ke kiri. Okay, itu untuk C. Now I'm going to share untuk D pula. Okay, for this one, kita tahu velocity of the negative charge ke bawah. Cumanya sekarang we don't have the direction of the magnetic field. So kita kena cari dulu direction of magnetic field. So kita tahu current kita ke kiri, so our thumb ke kiri, magnetic field dekat sini akan masuk. So kita lukis dulu direction of magnetic field. So magnetic field masuk, masuk dan masuk. So this is the magnetic field. Lepas kita dah ada the velocity and the magnetic field, barulah kita gunakan tangan kita untuk cari direction of force. So velocity ke bawah, magnetic field masuk, so force kita ke kanan. Tapi again, because it's a negative charge, akan terbalik lah. So force kita akan sebenarnya ke kiri. So this is the direction of the magnetic force. Oh, Miss. Okay, last one iaitu E. Sekarang kita ada velocity of the positive charge ke kanan. Okay, tapi kita tak diberikan magnetic field. So you have to find first the direction of magnetic field. So sekarang current kita upwards. So current upwards. Magnetic field dekat belah sini keluar, dekat belah sini masuk. So kita akan consider the direct yang lebih dekat lah dengan charge kita. So magnetic field dekat sini masuk. So this is the direction of magnetic field. Once we have identified the direction of velocity and magnetic field, barulah kita cari direction of force. So velocity kita ke kanan, velocity kita ke kanan, magnetic field kita masuk. So force kita ke atas, and it's a positive charge, so dia memang akan ikutlah direction of our thumb. So force kita ke atas. Okay, that's all for the video. So Miss nak tanya jujur, kalau korang okay dan faham macam mana nak lukis ke-5-5 example ini, dan tekan nombor 1 di chat box. Sekiranya awak macam 50-50 dan masih perlu tengok video nanti, tekan nombor 2 di chat box. Okay, great. Okay, sekarang Miss akan ajar example 2. Okay, so the question kata, calculate the magnitude of the force on a proton travelling 5 times 10 to the power of 7 meter per second.
So ini adalah velocity dia. In the uniform magnetic flux density. Magnetic flux density ni magnetic field je lah. Which is 1.5 Weber per meter square. So this is your magnetic field. So the question minta you cari the velocity of the proton, minta you cari apa tau? Magnitude of the force. So dia minta kita cari force kalau first velocity of proton itu perpendicular to the magnetic field. So bila perpendicular, angle dia berapa? Kan kita tahu angle adalah between V and B. So kalau 90, kalau perpendicular berapa degree? Anyone? 90. 90 degree. Very good. Jadi awak akan dapatlah F equals to QVB sin theta. Which Q adalah charge of the proton. Dah dapat dah kat sini. 1.6 times 10 to the power of negative 19. Dan V adalah velocity dia 5 times 10 to the power of 7. And then magnetic flux density ataupun magnetic field dia adalah 1.5 dan angle dia adalah 90 degree. So tekan calculator, awak akan dapat 1.2 times 10 to the power of negative 11 Newton. And the next one, okay, try buat sendiri pula untuk the next one. Lagi Miss akan tulis jawapan akhir je. Okay. Dah dapat? Dah Miss. Dah, okay, yang lain? So yang ini sama juga awak pakai F equals to QVB sin theta. So Q awak masih charge of the proton and then V awak, V adalah masih sama velocity dia and then dia punya magnetic field dia masih sama tetapi angle dia dah lain iaitu 50 degree. Maksudnya velocity dan juga angle between the velocity and the magnetic field is 50 degree. So tekan calculator, you will get the answer of 9.19 times 10 to the power of negative 12 Newton. Okay, boleh? Boleh Miss. Alright. Okay, give me one moment. Mesti tengah buat exit ticket. So this is the exit ticket for our class today. Okay, so for today lecture, Miss tak akan buat lecture. But Miss akan nak korang buat kita punya Google Form for pre-UPS. That's very important. So kita nak markah PB tinggi kan? So please answer the UPS question, pre-UPS question. Dan Miss akan ambil attendance based on that for lecture. Okay, boleh ke? Okay, are we good? Boleh. Okay, so I think that's all from me. Miss. Okay, so I think that's all from me for today. Thank you so much everyone. Bye bye. Assalamualaikum. Have a great day and please take care of yourself. Jaga SOP. Okay, bye bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome.
Amir? Okay, Akila, you okay, Akila? Oh, dah habis lah Rani. Amir, are you okay, Amir? Okay, Fahmi, are you okay? It's okay, Rani. Nanti you tengok video, okay? Alright. Akila, Nawar, okay ke? Akila. Akila, oh Akila. Cik Akila buat apa tu? Bye, bye Rani.